Remy Ishak teringat bahawa dia tidak membaca surah Al-Fatihah pada rakaat pertama semasa dia sudah selesai solat Zuhur. Okay, maksudnya dia dah solat Zuhur dah habis dah, dah bagi salam dah, baru dia teringat. Ni tadi rakaat pertama baca ke tak Al-Fatihah? Ha, jadi apa yang perlu Remy Ishak lakukan? Perlu tambah sembahyang semula. Sembahyang semula Ustazah. Sembahyang semula. Okey. Lagi ada lagi tak jawapan lain kalau okay, kemudian yang kedua tusso, nah, tebalkan huruf sod. Tolakkan hujung lidah ke belakang gigi bawah. Dan kita boleh muncungkan sedikit bagi bacaan tebal pada huruf sod. Tul mubaraka tusso. Tusso. Tolak dekat belakang gigi bawah dan muncungkan sedikit.